4 jam 8 malam 9 Mac 2020 bersama saya Karim Wapie bersiaran dengan rakan penyampai. Saya Marcela Hassan, berita utama bermula sekarang. Barisan Menteri Kabinet diumum Mufti Wilayah Persekutuan dan CEO Bank CIMB dilantik Menteri. Perikatan Nasional bentuk kerajaan baru di Perak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin hari ini mengumumkan barisan kabinet baharu terdiri daripada 31 kementerian termasuk 4 menteri kanan. Selain komitmen, mahu barisan kabinet yang dibentuknya benar-benar dapat memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Beliau juga akan memastikan jemaah menteri yang dilantik berfungsi serta dapat menyampaikan perkhidmatan lebih berfokus. Buat pertama kali, pengumuman pembentukan kabinet kali ini juga tidak melantik seorang timbalan Perdana Menteri. Sebaliknya, wujud 4 jawatan Menteri Kanan iaitu Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri yang diketuai Datuk Seri Azmin Ali, Menteri Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof dan Menteri Pendidikan Dr. Muhammad Razi Jidin. Menurut Tan Sri Muhyiddin, Menteri Kanan yang dilantik akan membantu beliau menyelaras hal ehwal Kabinet yang berkaitan ekonomi, keselamatan, pembangunan infrastruktur serta pendidikan dan sosial. Berikut pula barisan portfolio baru yang diwujud dan dikhususkan semula. Negara hari ini mengalu-alukan pelantikan Datuk Seri Rizal Merikan Nainan Merikan selaku Menteri Beri dan Sukan yang baru. Ia susulan pembentukan kepimpinan baru negara yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang turut menyaksikan Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal dipilih sebagai timbalan menteri. Kedua-duanya menggantikan menteri dan timbalan menteri sebelum ini, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman dan Steven Sim Chee Kiong. Dan laporan tadi mengakhiri segmen sukan pada malam ini. Saya Sabri Abdul Malik, teruskan bersama buletin utama. Assalamualaikum dan salam sukan. Kerana terlalu sukakan kucing, sepasang suami isteri di Poland membuka sebuah muzium kucing. Pelbagai barangan yang berinovasikan haiwan itu dipamer kepada pengunjung. Visual itu mengakhiri buletin utama malam ini. Assalamualaikum dan selamat malam.